ada sampai pun. Mari masuk. Niza, jom masuk. Yish. Mak, kalau petang ni kita dapat masak gulai batang pisang kan best? Yelah, Mak masakkan. Betul ke ni, Mak? Bawa apa, Ma? Mama masak untuk makan malam ni lah. Blender tak ada ke, Ma? Inilah baru tradisional. Lebih asli, lebih sedap. Ya. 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 Dah buat apa? Baru kelapa. Kenapa awak tak beli je kat kedai, ya? Dah. Yeah. Dah ayah macam nak bersinat ni kenapa? Dengar tu ayah. Macam-macam lah kau ni. Niza, mai makan. Takkah nak awak makan lauk ni? Tak apa, Ina dah sediakan ayam goreng tu. Dah Niza dengan handphone tu. Makan. Apa? Tu ayam awak. Inilah bagus makan lok-lok kampung. Macam ni baru tu. Nenek. Lebih asli. Lebih sedap. Pandai cucu nenek. Dah, jom. Bye.